tak boleh buka, siapa lagi yang boleh? Awak lelaki paling kuat yang saya kenal. Ya, saya dengar awak perut. Sabarlah sikit. Itu bukan perut saya, Matty. Tapi bunyi itu. Dinosaur! Wow! Siapa? Budak? Perempuan tu? Saya rasa itu gadis gua. Hai, saya Roxy. Selamat berkenalan. Off tetap pintu awak. Boleh saya ikut awak pergi tempat yang tak...